ke suratul Ra'di. Kita mula suratul Ra'di, surah Ra'ad. Surah Ra'ad ini surah yang ke-13 mengikut abjad surah dan ayatnya hanya ada 43 ayat. Tajuk daripada surah ini dikatakan Ra'ad, guruh. Guruh. Jadi dalam surah ini ada menyebut tentang guruh, tapi bukan keseluruhan surah ini cerita guruh, tak. Ada mengenai tentang ayat 13 menyebut tentang guruh. Ayat 13. Jadi pada ayat 13 ini sebenarnya itulah bacaan yang kita baca ketika adanya guruh. Sebab guruh tidak sebut syaitan. Kadang kita bila guruh, auzubillahi minasyaitonirrajim. Sebab guruh itu bukan syaitan. Jadi guruh mengikut tafsir ialah suara malaikat. Suara malaikat. Tapi untuk orang Syiah, dia meletakkan makna guruh ni sautu Ali, suara Ali. Orang Syiah, bila bunyi guruh tu, tu Ali marah tu. Bahasa dia macam tu. Itu Ali setengah marah tu. Dia kata Ali marah. Jadi kita tidak demikian. Kita berdasarkan kepada tafsir, katanya malaikat itu adalah, guru itu adalah malakun, iaitu malaikat, mewakil bisahab, iaitu yang mewakil, jadi wakil kepada awan. Jadi bila kita mendengar guruh, tengok ayat 12 kejap, ayat 13 kejap. Ayat 13, bila ada guruh, maka kita ucapkan ayat ini berdasarkan kepada hadis. Yusabbihur ra'du, waktu tak payah terjemah pun tak payah sebut pun tak apa ketika guruh. Yusabbihur ra'du bihamdihi wal malaikatu min khifati. Sampai situ. Min khifati. Yusabbihur ra'du bihamdihi wal malaikatu min khifati. Itu ketika bunyi guruh. Bertasbih guruh dengan memujinya dan malaikat-malaikat kerana takutkan kepadanya. Jadi sebutan auzubillahi minasyaitonirrajim itu tidak ada dalam hadis. Bila guruh kita sebut auzubillahi minasyaitonirrajim. Ada satu kisah juga menerangkan, ini kisah orang tua lah. Kita pun dulu budak-budak, tak tahu apa pelajaran, ikut je lah. Bila ada guruh, ambil daun, letak kat telinga. Selit kat telinga daun tu. Kemudian ada ucapan ketika kita letak daun tadi tu. Supaya apa? Tidak disambar oleh guruh ni lah. Jadi pada masa itu letakkanlah daun kat telinga. Kita kata, aku ini adalah cucu Kiai Agung Selok. Dia punya bahasa macam tu. Aku ini mengakulah, aku ni cucu Kiai Agung Selok, katanya. Apa cerita Agung Selok ni? Agung Selok ni ceritanya, katanya guruh ni atau petir ni, dia masuk dalam rumah dia. Kemudian ditangkaplah oleh kiai ni, Kiai Agung Selok namanya. Dia ditangkap, tak dapat. Sempat dia lari, tertinggal kasutnya. Terpegang kasutnya. Ini cerita ni. Jadi terpeganglah kasutnya, dia lari. Kemudian si guruh ni, dia nakkan kasut tu juga. Kata kiai itu, boleh, aku boleh bagi kasut ni. Tapi dengan syarat, siapa-siapa anak cucuku yang mengaku cucuku, jangan engkau apa-apakan. Lalu daripada cerita itu, orang pun berpeganglah
Bila ada je guru, aku ini cucunya Kiai Agung Selok. Ini jangan amalkan ya, saja buat cerita ya. Jangan amalkan. Ini yang orang tua-tua dulu diamalkan biarlah dilepas. Kita tak ada pelajaran masa tu. Jadi kita ikut je lah. Itu satu perlindungan ya. Mana kita berlindung ke Kiai Agung Selok. Padahal Agung Selok tu dah mati pun ya. Ha. Jadi siapa-siapa mengaku cucu dia, tadi apa-apakan oleh kiai ni, oleh apa guru ni. Tak kena sambal lah kiranya, macam tu lah. Itu jangan amalkan. Dia saja nak buat cerita kalau lah dengar pula ada orang masih mengamalkan macam tu. Ya. Tapi yang benar, inilah bacaannya. Yusabbihu ra'du bihamdihi wal malaikatu min khaifatih. Ya. Bertasbih guru dengan memujinya dan malaikat-malaikat kerana takutkan kepadanya. Baik, kita boleh mulakan sekarang ni suratul Ra'd, surah Ra'd ya. Ustaz, boleh tanya sikit? Ya, saya. Maksud ayat nombor 13 ni, bila ada guruh tu malaikat bertasbih ataupun guruh tu suara malaikat bertasbih? Mana guruh tu suara malaikat? Itu dia bertasbih kan? Kalau dia tengking gitu, macam mana bunyi dia? Kalau kita apa? Kalau malaikat tu tengking kita kan, tak tahu macam mana bunyi dia. Bunyi petir tu lah dia tengking kita. Tengking tu lah bunyi dia. Ya. Jadi kalau kita dengar petir kadang paling kuat sampai menggegarkan rumah, ya, kita rasa gerun. Cuba bayangkan kalau yang dikatakan sangka kala tiupan malaikat tu, macam mana dahsyatnya. Semua orang boleh terkejut mati. Ya. Ya. Jadi suara guruh tu pun dah menakutkan kita, menggegarkan kita. Ya. Apalagi sangka kala. Ya. Sangka kala tak ada can langsung. Ya. Bila bunyi saja, ya, semua jam jantung-jantung. Ya, mati semua. Itu sangka kala pertama. Sangka kala kedua pula mengejutkan daripada tidur pula. Yang mati bangun balik. Itu sangka kala yang kedua pula. Ya. Macam itulah yang disuruh kita iman, suruh kita percaya adanya nafhatul ula dan nafhatul akhir. Ini yang pertama dan yang akhir. Ya. Itu tersebut dalam Quran. Ada sangkakala pertama dan sangkakala kedua. Baik, kita teruskan dengan mulakan bismillah ya. Bismillah dengan nama Allah. Ar-Rahman yang Maha Pemurah. Ar-Rahim lagi Maha Penyayang. Alif Lam Ra, Alif Lam Mim Ra. Allah lebih mengetahui maksudnya. Tilka itu ayatul kitab, ayat-ayat kitab. Wallazi dan yang unzila telah diturunkan ia. Ilaika kepada engkau. Mir Rabbika daripada Tuhan engkau. Al-Haq adalah benar. Walakinna dan akan tetapi. Aksarnas kebanyakan manusia. La yu'minun tidak mereka beriman. Baik, saya masuk mula. Bismillahirrahmanirrahim.
dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Terjemahkan Bismillah Ar-Rahman yang Maha Pemurah, Ar-Rahim yang Maha Penyayang. Kalau Ar-Rahim juga terjemah yang Maha Pengasih pun tak apa. Tapi jangan terjemah, ada setengah Quran diterjemah apa? Dengan nama Allah yang Maha Pengasih. Ar-Rahman tu pengasih, Ar-Rahim penyayang. Yang ini tidak berapa tepat. Ya? Sebab sifat Rahman tu lebih luas daripada sifat Rahim. Jadi kalau Rahim ni pengasih penyayang tak apa. Tapi Rahman tetap Maha Pemurah. Macam tu. Jadi terjemahkan yang betul dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Rahim. Jangan diterjemah Rahman Rahim pengasih penyayang. Itu salah. Macam tu. Pengasih dan penyayang sama kan maksudnya? Pengasih penyayang pada Rahim. Pada Rahim tu. Rahim tu bagikan pengasih ke penyayang ke pun boleh Rahim. Tapi Rahman letakkan pemurah sebab sifat dia lebih luas daripada Rahim. Alif Lam Mim Ra, Allah lebih mengetahui maksudnya. Jadi kita serahkan pada Allah yang lebih tahu maksudnya. Macam Alif Lam Mim, Kaf Ha Ya Ain Sad. Banyak awal-awal ayat yang diletakkan huruf hijaiyah atau muqatti'ah. Huruf potong. Ini muqatti'ah ni mana huruf potong. Alif, Lam, Mim, Ra. Kita kena sebut macam tu. Tilka ayatul kitab, itu adalah ayat-ayat kitab. Jadi Alif Lam Ra ini termasuk ayat-ayat kitab. Jadi kita jangan buang. Kita baca terus tilka ayatul kitab, tak boleh. Mesti sebut juga Alif Lam Mim Ra. Sama menyebut dengan Alif Lam Mim, zalikal kitabul la raiba fi. Jadi kita sebut Alif Lam Mim tu juga. Sebab itu di antara ayat-ayat kitab ini juga. Wallazi unzila ilaika, dan yang telah diturunkan ia kepada engkau, iaitu Al-Quran ini yang diturunkan kepada Nabi, mir rabbika, daripada Tuhan engkau, bukan daripada sesiapa, tapi daripada Allah. Al-Haq, yang benar, ada kebenaran. Walakinna, dan akan tetapi, aksarun nasi la yu'minun, kebanyakan manusia tidak mereka beriman. Kebanyakan mereka, manusia ini yang di Mekah, dia tidak percaya dengan Al-Quran yang benar ini. Dia tak percaya. Itu dikatakan aksarun nas, kebanyakan manusia semasa turun di Mekah, iaitu penduduk Mekah. Tapi kalau sekarang ni umumnya keseluruhan manusia, kebanyakan manusia yang di bumi ini, mereka tidak percayakan Quran. Mari sambung lagi ayat yang selanjutnya, ayat yang kedua. Allahu Allah. Allazi yang rafa'a telah meninggikan ia. Telah meninggikan ia as-samawati akan langit-langit. Bighairi dengan tanpa amadin bertiang. Tarawnaha, kamu lihat akannya. Sumastawa, dan bersemayam ia. Summa ni biasanya dengan makna kemudian. Tapi bila dia berkaitan dengan istawa ni bersemayam, jadi kita terjemahkan summa tu dengan makna dan. Kenapa? Kalau summa itu dia mengambil masa. Summa kemudian tu mengambil masa. Tapi dan penyambung dia mengikut masa dan. Kenapa kita letakkan summa dan? Begitulah tafsir-tafsir juga akan meletakkan makna dan. Apa sebab? Sebab istawa itu bersemayam tu Allah. Jadi tak perlu kepada masa. Jadi terus terjemah kepada dan. Tapi pada ayat-ayat lain, jangan diterjemah semua dan. Summa tu makna kemudian. Hanya bila bersambung dengan istawa macam ni, terjemahkan dan bersemayam ia. Alal arsy, atas arash. Wasakhara, dan telah
memudahkan ia. Dan telah memudahkan ia as-sama as-samsya akan matahari, wal qamar dan bulan. Kullun masing-masing, yajri ia beredar, li ajalin kepada tempoh, musamma yang ditentukan. Yudabbiru ia mengatur, al-amra akan urusan. Yufassilu ia jelaskan, al-ayati akan ayat-ayat ini. La'allakum mudah-mudahan kamu biliqa'i dengan pertemuan Rabbikum Tuhan kamu tuqinun kamu yakin. Baca mas mula ya. Allahul ladzi rafa'as samawati bighairi amadin tarawnaha. Allah yang telah meninggikan ia. Allah yang telah meninggikan ia akan langit-langit dengan tanpa bertiang. Tarawnaha, kamu lihat akannya. Jadi artinya ini bukan sesuatu hayalan. Ya, Allah sendiri dah memberitahu, sebab kita lahir-lahir, langit dah ada. Jadi tak ada, ya, kita tak tahu ya, siapa yang meninggikan langit itu. Jadi Allah memberitahukan dalam kitab itu, Allah mendakwa, dialah yang meninggikan langit itu, ya, tanpa bertiang. Ya, kamu lihat akannya, buktinya. Ya. Kita buat rumah kalau tak ada tiang pun tak akan jadi rumah. Ya. Jadi ya, Allah telah meninggikan langit tanpa ada satu tiang pun, sehingga awan boleh berlega ke sana kemari tidak terantuk tiang. Begitulah kapal terbang ke sana kemari tidak terlanggar tiang. Ya. Jadi kalau seandainya udara ni penuh dengan tiang, rimas juga. Ya, kapal terbang nak mengelakkan tiang. Ya, awan-awan pun tersandung-sandung tiang. Jadi, ya, tengok. Kamu lihat akannya. Dia keindahan langit yang dicipta tanpa tiang. Sumastawa alal arsh. Dan bersemayam ia atas aras. Istilah Allah bersemayam atas aras. Ya, tak perlu kita nak panjang-panjangkan. Kita letakkan bahasa yang layak bagi Allah. Itu saja. Yang layak bagi Allah. Allah bersemayam atas aras, yang layak bagi Allah. Tak perlu nak tafsir-tafsirkan secara meluas, dihayal-hayalkan. Tak perlu. Ya. Sebab ya, ini berkaitan dengan zat Allah. Dia sendiri yang mengatakan dia bersemayam atas aras. Ya, macam mana jangan disebut. Yang layak bagi dia. Itu saja jawapan. Yang layak bagi Allah. Saya tak tahu. Kami tak tahu. Itulah yang layak bagi Allah. Ya. Ini namanya apa? Ayat mutasyabihat. Ayat mutasyabihat ni ayat yang kesamaran, yang tak boleh kita nak urai-uraikan. Ya. Kalau kita ingat lagi dalam surah ya, Ali Imran, awal-awal ayat, ya, Allah mengatakan satu ayat muhkamat, satu ayat mutasyabihat. Ya. Orang yang hatinya ada penyakit, dia akan mencari-cari huraian ayat mutasyabihat ini. Ya. Orang yang beriman hanya mengatakan aman nabi.
kami beriman dengannya. Jadi orang yang beriman, dia terus mengatakan kami beriman. Terserah pada Allah, yang layak bagi Allah. Apa di ayat mutasyabihat dalam Quran? Yang mengatakan tangan Allah, mengatakan wajah Allah, Allah bersemayam atas aras. Itu semua namanya ayat-ayat mutasyabihat. Jadi kita serahkan pada Allah yang layak bagi Allah. Selesai perkara. Wa sahhara samsa wal qamar, dan telah memudahkan ia akan matahari dan bulan. Setiap pagi kita melihat matahari terbit dan petang kita melihat matahari terbenam. Begitu mudah perjalanan matahari. Kalau waktu malam di rumah kita tutup lampu, terus gelap. Kita buka lampu, terus terang. Tapi Allah tidak menciptakan demikian. Allah ciptakan dengan cara perlahan-lahan. Perjalanan itu perlahan sangat. Contohnya bila nak malam, dah tanda-tanda maghrib, dah mula nak gelap. Dah nampak ciri-ciri itu, tak terus gelap. Bukan macam kita tutup lampu, terus gelap. Tak. Tapi perlahan. Jadi, penghuni bumi ini dah bersedia untuk memasang lampu ke, atau binatang-binatang nak masuk dalam sangkar dia ke. Semua dah bersedia, dah tahu nak gelap. Sekejap lagi akan gelap gulita. Dia dah tahu. Jadi Allah tidak jadikan sekejap macam kita pasang lampu, buka lampu. Tak. Itu indahnya. Dan malam pula disinari dengan bulan yang tidak seterang matahari. Jadi suasana yang lembut sesuai pada waktu malam. Kalau bulan terlampau terang macam siang, tak adalah. Namanya malam. Dah jadi siang juga. Kullun, masing-masing antara matahari dan bulan ini, yajri, ia beredar li ajali musamma, kepada tempoh yang ditentukan. Mana sampai waktunya, dia akan mengikut perjalanannya dengan betul lagi. Contohnya, Nabi katakan akhir zaman matahari akan terbit daripada barat. Artinya apa? Artinya dia tak ikut lagi jalan asal. Dah terbalik dah. Itu maknanya sehingga tempoh yang ditentukan nanti, dia tidak akan mengikut perjalanan asalnya. Yudabbirul amro. Ia mentadbirkan akan urusan. Allah yang mengatur segala urusan. Sehingga kita di bumi ini, semua keperluan lengkap, ada. Allah sediakan. Hanya kita sebagai manusia mengolah. Jadi itu, jadi ini. Yufasil ayati, ia jelaskan akan ayat-ayat ini. Allah menjelaskan ayat-ayat ini untuk menunjukkan kekuasaan Allah Ta'ala. La'allakum, mudah-mudahan kamu biliqa'i rabbihim tuqinun. Mudah-mudahan kamu dengan pertemuan Tuhan kamu yakin. Maknanya dengan adanya langit, bumi, matahari, dan bulan dan segala urusan yang teratur ini, mudah-mudahan kamu boleh yakin adanya hari kebangkitan. Itulah hari pertemuan Tuhan kamu. Bersambung lagi ayat yang ketiga, wa huwallazi, dan dialah Tuhan yang madda, telah membentangkan ia, al-ardo, akan bumi. Wa ja'ala, dan telah menjadikan ia fiha, padanya, rawasiya, gunung-gunung, wanharon, dan sungai-sungai, wamin, dan daripada,
kulli tiap-tiap. As-samarat, buah-buahan. Ja'ala telah menjadikan ia. Biha padanya. Zaujainisnaini. Sepasang. Sepasang. Zaujainisnaini. Sepasang. Yughshi, ia menutup. Al-lail akan malam. An-nahar akan siang. Inna bahawasanya. Fi zalika pada itu. La ayat sungguh jadi tanda-tanda. Li kaumin bagi kaum. Yatafakkarun. Mereka memikirkan. Baik, saya masuk semula ya. Ayat yang ketiga. Wa wallazi maddal ardo. Dan dialah Tuhan yang telah membentangkan ia akan bumi. Bumi ini dipandang bulat. Tapi oleh kerana luasnya bumi ini, diibaratkan sebagai permaidani terbentang. Ya. Kalau nak ikutkan pandang, ya, bumi itu bulat. Ya. Tapi itulah, ya, keluasan bumi ini, graviti bumi ini. Ya, sehingga ya, kita lihat ibarat permaidani terbentang. Air yang berdiri tak jatuh ke bawah. Ya. Air laut ya, ada pasang dan surut, menunjukkan perubahan pusingan bumi itu. Sebab itulah lautan sentiasa ada pasang dan surut. Ya. Tapi tak jatuh. Air itu tidak jatuh. Itulah kekuasaan Allah Ta'ala. Begitu juga di bumi ini pula, wa ja'ala fiha rawasiya wa nahara. Dan telah menjadikan ia padanya pada bumi ini ada pula gunung-gunung yang tercacak. Ya, semua itu menjadi pasak kepada bumi. Dan perlindungan kepada ya, penduduk di sekelilingnya kerana adanya gunung-gunung ini. Jadi gunung ini ya, jadi pertahanan tiupan angin. Jadi angin yang kuat tadi terhalang oleh gunung-gunung ini. Bukan itu saja. Wanharon dan sungai-sungai. Macam mana datang sungai ini? Sudah tentulah daripada tempat yang tinggi. Mana tempat yang tinggi? Sudah tentulah gunung-gunung. Jadi air yang daripada gunung tadi mengalir ke tempat yang lebih rendah, yaitu jadi sungai-sungai. Dan sungai-sungai ini akan mengalir ya, sampai ke satu tempat yang paling rendah lagi, yaitu lautan. Maka berakhir di lautan. Ya. Wa min kulli samarat, dan daripada tiap-tiap samarat, yaitu buah-buahan, ya, tetap buah-buahan, ja'ala fiha, telah ia jadikan padanya zaujainisnaini. Kalau dikatakan zaujaini, ya, sepasang, isnaini, dua. Jadi maksudnya sepasang. Allah ciptakan ya, ada ya, sepasang. Maknanya ya, ada siang, ada malam, ada langit, ada bumi, ya, ada jantan, ada betina. Itu maknanya zaujainisnain. Ya. Ada dunia, ada akhirat, macam tu. Ya.
Yughsil lail, ia masukkan, ia menutup akan malam, an-nahar akan siang. Ya, bila ia datang malam, ke mana siang? Bila datang siang, ke mana malam? Itu maknanya yughsil lail wan nahar. Allah tutup malam akan siang. Inna fi zalika laayat. Ya, bahawasanya pada itu sungguh jadi tanda-tanda liqaumin bagi kaum yatafakkarun, mereka memikirkan. Orang yang orang yang mementingkan dunia, dia tidak memikirkan tentang hari akhirat. Jadi Allah tunjukkan ciptaan-ciptaan agung Allah ini supaya mereka boleh fikirkan, sembah Tuhan yang menciptakan, bukan sembah berhala, bukan sembah kayu, batu dan sebagainya. Tapi sembahlah yang Maha Pencipta. Fikirlah sendiri, siapa yang menciptakan langit dan bumi, yang menjadikan berpasang-pasangan, yang mengadakan buah-buahan, yang memberikan perubahan, ada malam, ada siang. Siapa yang mentadbir keseluruhannya kalau tidak Allah? Itu semua ada tanda-tanda bukti kekuasaan Allah untuk orang yang mau memikirkan. Begitu sama lagi ayat selanjutnya, ayat yang keempat. Wafil ardi, dan pada bumi. Dan pada bumi, qita'un, terdapat potongan-potongan. Terdapat potongan-potongan, mutajawirat, beberapa yang berdekatan. Wa jannatun, dan kebun-kebun. Apa beza jannat, jannah? Ya, jannatun ini kalau di bumi, kebun. Kalau jannah di akhirat, kebun-kebun syurga. Tambah syurga. Jadi kebun-kebun syurga. Ya, tulisannya sama, jannah sama. Ya. Jadi hanya nak membezakan kalau di dunia jannah itu disebut kebun-kebun. Ya. Di akhirat kita sebut kebun-kebun syurga. Wa jannatun, dan kebun-kebun min a'nab, daripada anggur-anggur. Wa zar'un, dan tanaman-tanaman. Wa nahil, dan kurma. Sinwanun, berumpun. Wa ghairu sinwanin, dan tidak berumpun. Yusqa, ia disirami. Bima'in, dengan air. Wahidin, yang satu. Wa nufaddilu, dan kami lebihkan. Ba'doha, akan sebahagiannya. Ala ba'din, atas sebahagian. Bil ukul, pada rasa. Inna, bahawasanya. Bizalika, pada itu. La ayat, sungguh jadi tanda-tanda. Liqaumin, bagi kaum. Ya'qilun,
mereka berakal. Baik, saya masuk mula ya. Wafil ardi qita'un, dan pada bumi ada terdapat potongan-potongan. Ya. Potongan-potongan ni ya, yang berlainan. Ya, ada tanah tu hitam, merah, ya, putih, ya, berpasir. Jadi ya, di situ pada bumi pun kita nampak macam kuih lapis lah ibaratnya itu. Ya, berlainan-lainan dia punya potongannya. Ya, mutajawirat, beberapa yang berdekatan. Ya. Maknanya tanah itu berdekatan. Wajannatun, dan kebun-kebun min a'nab, daripada anggur, wazar'an, dan ya, tanaman-tanaman, wanahil, dan kurma, sinwanun, berumpun, wairu sinwanin, dan tidak berumpun. Yusqa bima'in wahid, ia disirami dengan air yang satu. Jadi kita lihat di sini ya, bahawa tanaman-tanaman tadi ya, yang berlainan-lainan, padahal disirami dengan satu air, iaitu hujan. Wa nufaddilu ba'dha ala ba'din fil ukul, dan kami lebihkan akan sebagainya atas sebagian pada rasa. Ya, dengan ya, air yang satu. Ya, pohon-pohon tadi telah mengeluarkan hasil buah-buahan yang berwarna-warni dan juga ia mempunyai rasa yang berlainan. Kalau nama limau macam ni rasanya, mangga macam ni rasa, durian macam ni rasa. Padahal siramannya hanya satu. Inna fi zalika la ayatin liqaumin yaqilun. Bahawasanya pada itu sungguh jadi tanda-tanda bagi kaum mereka berakal. Kalau mereka berakal, gunakan akal fikiran, tengok ciptaan buah-buahan itu pun dah astagfirullah. Mesti mereka akan mengatakan subhanallah, maha suci Allah, Allahu Akbar, Allah maha besar. Di situ pun dah kagum dah lihat. Ya. Dia punya apa? Ya, ciptaan yang cukup agung. Manusia hanya meniru daripada benda yang sedia ada. Dibuatlah buah-buah plastik, pohon-pohon plastik, bunga-bunga plastik. Ditiru mana? Ya, tiru daripada yang asli yang Allah tunjukkan. Manusia hanya meniru daripada bentuk asli itu. Ya. Tapi yang bentuk asli itu tidak menjemukan. Ya, yang tiruan itu menjemukan. Itu bezanya. Ya. Baik, lagi satu ayat lagi, wa'in, dan jika. Dan jika takjab engkau ya hairan, fa'ajabun, maka hairanlah, qauluhum, perkataan mereka. Aiza, adakah apabila kunna adalah kami, turoban jadi tanah, inna bahawasanya, adakah bahawasanya kami, lafi, sungguh dalam, khalqin, ciptaan, jadid, yang baru.
ulaika orang-orang itu allazina ialah orang-orang yang kafaru telah kafir mereka birabbihim dengan Tuhan mereka. Wa ulaika dan orang-orang itu al-aghlal belenggu-belenggu. Bracket rantai-rantai. Fi a'naqihim pada tengkuk, pada leher-leher mereka. Pada leher-leher mereka, wa ulaika dan orang-orang itu ashabun nar, penghuni neraka. Oh mereka fiha di dalamnya khalidun, orang-orang yang kekal. Baik, saya masuk mula ya. Wa in ta'jab fa'ajabun qauluhum. Dan jika engkau hairan, engkau ni Nabi lah, wahai Muhammad. Jika engkau hairan, ya dengan ciptaan Allah yang maha agung ini. Fa'ajabun qauluhum. Maka hairanlah lagi perkataan mereka, orang-orang kafir Mekah. Ya. Maka hairan lagi perkataan mereka, mengatakan apa? Aiza kunna turaban. Adakah apabila adalah kami jadi tanah? Inna lafi khalqin jadid. Adakah bahawasanya kami sungguh dalam ciptaan yang baru? Jadi inilah perkataan lagi hairan. Ya, dia katakan bila kami dah jadi tanah, ya, dah hancur jadi tanah, ya, kami akan berada pada ciptaan yang baru. Atau dijadikan dengan kejadian yang baru, dia tak percaya. Okay. Ulaikal ladzina kafaru birabbihim. Orang-orang itu ialah orang-orang yang telah kafir mereka dengan Tuhan mereka. Ya, salah satu daripada kafir dan kekal dalam neraka bila mereka tak mempercayai hari kebangkitan. Ya, dia punya pahaman, kepercayaannya, ya, dia hidup hanya di dunia, mati di dunia. Lepas tu tak ada apa-apa lagi. Sebab itu mereka di dunia perlukan satu kebebasan. Kebebasan itu ia tidak terikat. Ia nak melakukan yang haram. Ya, nak makan yang haram. Dia tidak ada kesalahannya lagi bagi dia. Nah, itu dia perlukan kebebasan. Nah, inilah manusia-manusia yang tak percaya adanya hari kebangkitan. Mereka ini akan kekal bersama iblis di dalam neraka. Ya, azabnya wa ulaikal aglal fi aqnaqihim. Dan orang-orang itu belenggu-belenggu pada leher-leher mereka. Padahal di mahkamah Allah Ta'ala ni tak payah nak dirantai pun. Kenapa dirantai leher-leher mereka? Ini nak menunjukkan betapa hinanya keadaan mereka semasa di mahsyar. Di mahsyar lagi mereka dah kena rantai. Padahal nak lari ke mana? Tak dapat nak lari pun. Nah, tapi itulah satu penghinaan buat mereka. Dan tempatnya di mana? Wa ulaika ashabun nar, dan orang-orang itu adalah penghuni-penghuni neraka. Hum fiha khalidun. Mereka di dalamnya, dalam neraka itu khalidun, orang-orang yang kekal bersama dengan iblis, kekal dalam neraka. Salah satu puncanya yang ikutkan ayat ni, mereka tak percayakan hari kebangkitan. Sedangkan keimanan kita, rukun iman, kita percayanya ada hari kebangkitan, hari kiamat. Itu bezanya. Sebab itu mereka yang kufur ini, Allah dah tentukan tempatnya ashabun nar, iaitu dalam neraka. Bukan kita tentukan, Allah sendiri dah tentukan.
kalau dia tidak bertaubat, tak sempat bertaubat, ya nampaknya dia akan kekal bersama dengan iblis. Ya. Baik, itu saja untuk malam ini. Suratul Ra'd akan datang, kita boleh sambung lagi ayat yang selanjutnya, ayat 6 insyaAllah. Ya. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim wa nahnu ala zalika minasyahidin wa syakirin. Allahumma arhamna bil Qur'an wa ja'alhu lana imama wa nura wa huda wa rahmah. Allahumma zakirna minhu ma nasina wa alimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafan nahar wa ja'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka al-afiyata fid dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka al-afiyata fid dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka al-afiyata fid dunya wal akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Walhamdulillahi rabbil alamin. Insyaallah.